Minimums. Minimums. 200. $100. 50. 40. 20. 10. Touchdown on runway 06. Runway 06. Minimums. Minimums. 400. 300. Minimums. Minimums. 200. 100. 50. 40. 20. 10. Touchdown on runway 06. Vacated runway 06. Terrain, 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 terrain. Terrain. 500. 400. 300. Minimums, minimums. 200. 100. 50. 40. 20. 10. Touchdown on runway 06.